Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ismi Muhammad Imran bin Ridwan min khamsah arif wa ana talib fi jami' ulum islamiyah alamiyah wa fi takhassus qira'at wal quran. Shu akhbarak? Ismi Muhammad Faiz bin Norman. Indama kunta fi madrasati as-sanawiyah ana min fasl khamsah ali wal an أنا واصل دراستي في جامعة اليرموك في التخصص الاقتصادي والمصارف الإسلامي. اسمي أنس أبو شبيحة من خمسة داعي تخصص دراسة إسلامية في جامعة اليرموك. نعم سيد محمد عزيزي محمد سيد نعني أتن لما أني تطوير 2020-2021 saya belajar di Universiti Muta dalam tahasus Bahasa Arab. Ismi Nur Amiratul Syuhada binti Farul Aziz min Khamsah Alif wa ana talibatun fi Jami'atul Yarmouk takhasusan fi Lughatil Arabiyyah wa Adab. Ismi Muhammad Lusyaki bin Ma'ruf min Khamsah Alif wa ana talib min Jami'atul Yarmouk wa min tahasus Fiqhul Usul. Halo, Syufi Mahfi. Ismi Muhammad Syafi'i bin Muhammad Ghazali. أنا من فاس خمسة ألي. الآن أنا في جامعة اليرموك تخصص في فيك وأصوله. اسمي خير نساء حجمة محمد رسلي من خمسة ألي وأنا قادمة في جامعة اليرموك تخصص في فيك وأصوله. Kami wakil pelajar Ma'had MUA yang menyambung pengajian di luar negara ingin mengucapkan ribuan terima kasih kerana mengadakan Majlis Anugerah Kecemerlangan bagi Ma'had Kejayaan Kelima 2020. Di kesempatan ini, kami ingin menyusun 10 jari mohon kemaafan kepada barisan pentadbir sekolah, guru-guru dan kakitangan sekolah serta rakan-rakan yang disayangi dan dirindui sekalian. Jauh di mata, dekat di hati. Kami sentiasa mendoakan kalian semua agar sentiasa berada dalam keadaan sihat wal afiat. Bagi rakan-rakan seperjuangan, teruskan usaha dan semoga kita dapat berjumpa lagi di masa akan datang dengan kejayaan yang membanggakan. InsyaAllah. Akhir kalam, doakan kami agar diberi kekuatan dan ketabahan dalam menimba dan memanfaatkan ilmu di negara perantauan. Semoga kami dapat membawa pulang segulung ijazah dan mengharumkan nama guru-guru sekolah serta negara. Dan aku lakum ida'an man lalika waktin ahar. Tidaklah kami mengucapkan selamat tinggal, tapi jumpa lagi di lain masa. Ma'assalamah wa ilalika.